Baik, Assalamualaikum, salam sejahtera, salam Malaysia Madani. Terima kasih kerana bersama kami dalam Selamat Pagi Malaysia. Edisi Rabu 29 20 November 2023 bersama dengan saya Irfan Syamil dan juga pasangan saya hari ini. Ya, saya Syohaida Arifin. Kami akan bersama dengan anda hari ini selama uh, 2 jam lah ya, seperti biasa. Uh, mm -hmm. 8 hingga 10 pagi, boleh ikuti kami. Uh, sekali lagi, tinggalkan di RTM Click, di YouTube berita RTM untuk ikuti uh, perkongsian dan juga topik-topik kita dah susun untuk anda pada hari ini. Mm -hmm. Dan kalau nak mudah lagi, anda boleh minta kami di TikTok sekarang ini. Mm -hmm. Sekalanya di hujung jari saya. Syu ya. apa khabar hari ini? Ya sihat Alhamdulillah. Um, Irfan pun sihat juga Alhamdulillah. ya. Alhamdulillah. Okay. Jadi pada pagi ini dalam keadaan kita mensyukuri nikmat Tuhan uh -huh. dengan kesihatan kita ada ini kita nak kongsi kepada anda seketika Betul. Uh, berkenaan dengan berita-berita terkini dan juga semasa di uh, laman Instagram Berita RTM. Kita mulakan dengan perkembangan uh -huh. ini terlebih dahulu. Jadi Perdana Menteri Datuk Suyani Ibrahim semalam menerima kunjungan hormat daripada Net Presiden Indonesia Dr. Ma'ruf Amin yang sedang dalam rangka lawatan kerja dua hari ke Sarawak dan pertemuan kita 20 minit itu berlangsung di sebuah hotel terkemuka di Bandaraya di Kuching dan kedua-dua pemimpin tersebut berada di Sarawak bagi menghadiri majlis makan malam Gala Forum Perniagaan Muslim Global GMBF 2023 malam semalam dan sementara itu uh, si perkongsian di Facebook Datuk Syahne Ibrahim menyifatkan pertemuan itu merupakan peluang bagi kedua-dua pihak untuk mengukuhkan tekad dan muafakat antara dua negara serumpun dan ia menjadi ruang untuk berbincang pelbagai perkara yang menjadi kepentingan bersama termasuk dalam bidang pelaburan perdagangan dan tenaga kerja Indonesia. Hmm, semoga kunjungan ini dapat memberikan manfaat, uh, hubungan yang baik antara kedua-dua negara. Selepas antara berita yang tergempal juga kita nak kongsikan kepada anda berkenaan hmm. dengan insiden uh, bangunan binaan yang runtuh di Pulau Pinang uh, di mana untuk pengetahuan anda semua antara kemas kini yang terkini uh, pihak polis mengesahkan tiga mangsa maut dua para dalam insiden tersebut. Hmm. Uh, untuk pengetahuan anda semua uh, masih ada lagi mangsa uh, Uh, yang dikhawatiri uh, belum dijumpai lagi yeah. dan uh, operasi untuk mengeluarkan mangsa sedang dijalankan. Kata timbalan ketua polis negeri datuk Muhammad Usuf Jan Muhammad, uh, empat lagi mangsa dikhawatiri masih tertimbus dalam insiden runtuhan tersebut. Uh, dan untuk pengetahuan anda semua, uh, kesemua mangsa yang terlibat ini merupakan daripada warga negara Bangladeen. Bangladesh. Ya, jadi uh, kita mengharapkan segala usaha untuk mencari mangsa yang uh, tertindas dan, dan juga tertimbus dalam incident Peruntukan penggunaan logistik ini dapat dikendalikan dengan baik, Insyaallah teruskan. Mm, mm, mm. Baik, uh, seterusnya Syaida. Kita akan lihat kepada perincian uh, berkaitan dengan apa yang sedang berlaku, konflik yang tengah berlangsung di Gaza. Mm. Jadi kita lihat di sini sebenarnya gencatan senjata dilanjutkan dua hari lagi. dan Israel dan Hamas mencapai kata sepakat untuk melanjutkan gencatan senjata selama dua hari lagi. Dan perkara itu disahkan pegawai pengantara Qatar ketika tempoh empat hari yang dipersetujui sebelum ini hampir tamat uh, pada malam semalam. Jadi perkembangan positif ini meningkat kan keyakinan lebih ramai tahan, tahanan Palestin dan tebusan Israel akan dibebaskan dan sejak Jumaat lalu uh, sudah 69 orang telah pun dibebaskan. Ya. Yeah. Um kalau kita lihat sewaktu dalam kejatan senjata ini uh, banyak sebenarnya juga uh, bukan uh, tahanan daripada uh, warganegara Israel malah daripada Palestin juga hmm. uh, turut dibebaskan seperti yang anda sedang saksikan sekarang ini rata-rata uh, mereka menyambut kehadiran uh, mereka yang sudah lama di uh, penjara di Israel. Jadi kita mengharapkan agar mungkin ada sinar baru lagi untuk untuk melanjutkan lagi gencatan senjata ini mm -hmm. dan juga membantu untuk rakyat Gaza menerima lebih banyak bantuan kemanusiaan terutamanya di utara Gaza untuk memastikan agar kelangsungan mereka, kelangsungan hidup mereka dapat diteruskan. Ya, dari sungai ke segara, Palestin pasti merdeka insyaallah. Seterusnya kita akan lihat tentang perincian perubahan masa timur laut yang sedang mm -hmm. berlaku di pantai Timur ini merupakan perincian di Kelantan dan juga Terengganu. Jadi beberapa kawasan di Kelantan Terengganu dijangka mengalami hujan lebat berterusan hingga, tahap buruk sehingga hari ini Map Malaysia memaklumkan amaran itu dikeluarkan bagi tumpat Pasir Mas, Kota Baru Bacok dan Pasir Putih di Kelantan serta Besut di Terengganu. Jadi hujan berterusan tak waspada juga dijangka berlaku bagi tempoh yang sama ia melibatkan tanah merah, macang dan kuala kerai di Kelantan, setiu kuala nerus, kuala Terengganu, marang, dungun dan kemaman di Terengganu serta Kuantan dan Kan di Jadi, untuk perkembangan banjir Terengganu, 34 orang penduduk terjejas banjir masih berlindung di dua pusat permindahan sementara. Jadi, kita hmm. mengharapkan kalau ada yang terlibat sama dengan banjir di sana, kita terus sahaja mendengar apa kata pihak yang berkuasa. Hmm. Okey, sekejap lagi kita ada topik sebenarnya, nak ceritakan sikit bagaimana persiapan untuk kita menghadapi banjir hmm. ini. Jadi, pastikan anda terus setia bersama dengan kami.